Semalam saya ada share resipi chongfan halal. Hari ni ramai yang tanya cara buat chili oil. Cara dia simple je, boleh makan dengan dumpling chongfan. Jom kita cuba dalam 2 minit satu resipi bersama Cik Sayang. Caranya, korang panaskan periuk atau kuali, masukkan minyak. Kemudian korang masukkan Sichuan pepper atau boleh masukkan lada hitam je. Kemudian kita masukkan bawang merah dan juga kita masukkan bawang putih yang telah dihiris. Lepas tu kita masukkan rempah 4 sekawan. Kemudian kita boleh kacau-kacau dia sampailah dia punya barang-barang yang kita masukkan tadi agak-agak garing. Lepas tu kita kena angkat, keluarkan semuanya. Jadi untuk dia punya bahagian cili dia, kita masukkan cili flake. Ada yang tanya saya macam nak pastikan cili flake itu pedas. Korang kena pastikan dalam packaging ni tulis cili yang pedas. Jadi ada jenis yang pedas. Kemudian korang masukkan gula. Lepas tu masukkan garam dan juga masukkan perasa. Lepas tu minyak tadi kalau rasa-rasa dah sejuk, korang kena panaskan sikit. Kalau korang tuangkan kat dalam kita punya campuran cili tadi. Sichuan chili oil ni korang buat banyak-banyak, boleh makan nasi goreng dengan dumpling semuanya. Korang try lah kat rumah. Selamat cuba. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.